Assalamualaikum, hai, welcome to my YouTube channel. Oke, video kali ini saya mau share resepi ayam masak lemak cili api Sabahan version. Maksud saya Sabahan version dekat sini sebab saya orang Sabah, so ini cara saya masak lah. So, ya, ini adalah bahan-bahan yang diperlukan. Kamu boleh baca satu persatu lah. Oke, jom kita start. Mula-mula sediakan bahan-bahan lah macam bawang, kunyit, daun kunyit, cilipadi, serai. So, kamu boleh blend dulu semua bahan-bahan tu. Kecuali serai dengan daun kunyit tu lah. Hirislah bawang-bawang ni satu persatu. Bawang merah, bawang putih, kunyit. Cilipadi pun boleh masukkan sekali dalam blender tu nanti. Lepas tu tambah air sikit supaya senang kita blend. So ya, kalau air tidak cukup, boleh tambah air lah supaya senang blend. So, macam ni lah rupa ramuan selepas kena blend. So, jom kita mula memasak. Mula-mula panaskan kuali, masukkan minyak masak, and then tunggu sampai minyak betul-betul panas, barulah kita boleh masukkan ramuan yang kita blender tadi tu. Selepas masukkan ramuan yang kena blender ni, kita boleh masukkan halia dengan serai teruslah. Okey, kacau-kacau semua ramuan ni. Lepas tu masaklah beberapa minit. Oke, di sini jangan lupa masukkan asam keping. Lepas tu masukkan ayam satu persatu. Pelan-pelan, oke, panas. Oke, jangan kamu lupa kacau-kacau ayam dengan ramuan nih, oke? Lepas tu masaklah beberapa minit.
soya. Selepas beberapa minit kita kacau-kacau, kita masak. Okey, bolehlah tambahkan air. Anggaran dalam 3 gelas air. Lepas tu daun kunyit tu bolehlah dimasukkan. Kamu boleh cari-cari kecil-kecil atau pulanglah dengan kamu macam mana kamu suka. Lepas tu masak lagi ayam ni sehingga ayam ni lembut. Lepas tu kamu boleh masukkan santan. Soya, saya guna 1 kotak santan untuk masakan ni. Lepas tu masukkan air dalam kotak santan tu, and then air tu masukkan dalam masakan. Lepas tu bolehlah kacau-kacau masakan ni. Masak sekejap saja lagi sampai mendidih, and then boleh masukkan garam. So, finally, ayam masak lemak cili api versi saya sudah siap. Masakan ni adalah masakan tradisi orang Negeri Sembilan. Saya sudah berapa tahun hidup Negeri Sembilan, memang terbaik lah masakan ni. Memang ni adalah favourite saya lah, salah satu favourite saya di Negeri Sembilan ni. So, kali ni saya masak ikut cara saya lah. Sorry lah untuk orang-orang Negeri Sembilan, sebab kiranya resepi yang cara saya masak ni tidak sama macam orang Negeri Sembilan buat. Tapi rasa still okay lah, okay. Tapi tak boleh lawan lah yang orang Negeri Sembilan masak. Ayam masak lemak cili api dah siap.